subscribe to Hafiz TV, like and share. Okay, bye. Hai, assalamualaikum, kembali lagi di channel Hafiz TV. Okay, untuk video kali ini Hafiz akan makan Tada McD. So untuk video kali ini Hafiz akan makan menu baru McD. Ha, okay. So kita buka dulu. Dekat dalam ni ada fries, kita ada burger. So untuk menu baru kali ni adalah creamy butter chicken burger. Dekat dalam ni ada sos chili dan juga tisu lah. Ha, okay. Dan juga kita ada air Coca-Cola, okay. So untuk creamy butter chicken burger ni Hafiz beli set medium, okay. Harganya pun sangat berpatutan. Harganya hanyalah RM14.99 sahaja, okay. Hafiz pun tak sabar nak try burger ni, rasa dia macam mana. Okay, nampak, wow. Wow, nampak ni guys. Apa yang specialnya dengan burger ni, dia menggunakan sos creamy butter, okey. Kita akan tengok dekat bahagian dalam burger ni, nampak dekat sini. Dia nampak macam burger yang kosong je dekat sini, dan kita tengok dekat sini dia ada creamy butter sos. Bagi Hafiz, dia punya sos tu agak sikit lah. Ha. Dia tak melimpah macam tu. Lepas tu dia ada sayur lah dekat bahagian bawah ni. Tak ada apa-apa, nampak? Jom kita try. Wow, tak sabarnya. Untuk menu baru kali ni, dia tak ada patty beef tau. Ha, dia just ada patty ayam je. Lepas tu Hafiz ada nampak dekat sini, dia ada sekali dengan daun kari tau. Ha, so dia apa ni, burger ni mengikut citarasa Malaysia lah, lebih kurang macam tu lah. Ha, okay. Okay, so jom kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Dia punya creamy butter tu rasa lah. Cuma dia rasa macam light-light sikit. Dia tak ada rasa yang wow, yang kau punya. Ha. Dia rasa just rasa terasa je. Ha, macam tu. Burger ni pun bagi Hafiz tak ada rasa pedas sangat. Dia just pedas manja-manja je. Tapi bun dia memang sangat lembut. Dia punya patty pun agak juicy lah. Okay lah, not bad. Kita nak try fries dia. Hafiz nak minum dulu. Bagi Hafiz okey je burger ni. Dia punya rasa tu dekat kita boleh terima lah. Makin lama Hafiz makan tau, burger ni makin sedap pun ada. Ha.
Selain burger, dia juga ada nasi lemak tau. Ha, yang tu Hafiz belum try lah. Bagi Hafiz, burger ni pun rasa dia okey, sedap. Boleh dikatakan sedap lah. Dan harga dia pun murah berbanding burger-burger menu yang sebelum ni. Baru Hafiz perasan burger ni dia tak ada sos selain sos creamy butter dia tu. Ha. So memang tak ada lah sos mayonis ke, cheese ke, sos chili ke. Ha, memang tak ada. Bagi Hafiz memang layan lah makan burger ni. Rasa ubi ketan dia macam biasalah. Bagi Hafiz memang korang patut try lah menu baru McD kali ni. Dia rasa sedap tau. First bite tu Hafiz rasa macam ada yang tak kena. So lepas Hafiz dah makan, baru Hafiz dapat rasa macam sedap lah. Macam kita punya tekak ni baru nak biasakan dengan rasa burger menu baru tu. Ha, bagi Hafiz macam tu lah. Serius, memang sedap. Dia rasa creamy tapi taklah se-creamy yang lemak berkrim macam tu. Dan dia tak muak. So best lah. Okay, sampai di sini saja video Hafiz untuk kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe bagi yang belum. Okay, bye-bye. See you next time.